Assalamualaikum. Kami akan menerangkan tentang kepentingan kepercayaan mistik dalam kalangan masyarakat Melayu. Saya Muhammad Tauhibi Hasib dan ini adalah ID saya. Hai, nama saya Tunku Luman Hakim bin Tunku Rudizwani dan ini ID saya. Hai, nama saya Muhammad Aziz bin Sulaiman dan ini ID saya. Okey, hari ini saya akan mengupaskan tentang kepercayaan mistik di kalangan masyarakat Melayu. Tetapi hari ini saya hanya akan memberi 3 contoh untuk kepercayaan mistik di kalangan masyarakat Melayu. Yang pertama adalah pantang larang. Keyakinan terhadap pantang larang tertentu atau ritual yang harus diikuti untuk menghindari energi negatif atau untuk mencari perlindungan. Seperti contoh, menginjak kepala. Keyakinan terhadap menginjak kepala orang lain dianggap sangat tidak sopan atau sangat perlu dihindari kerana ianya dianggap tidak sopan kerana bahagian kepala adalah merupakan anggota badan yang suci. Yang kedua adalah pertunjukan makhluk halus. Salah satu contoh pertunjukan makhluk halus yang sehingga kini masih menjadi tradisi adalah kuda kepang. Kuda kepang yang berasal daripada Johor merupakan salah satu pertunjukan yang seperti memanggil roh atau ritual. Tetapi di sisi lain, kuda kepang dianggap sebagai seni pertunjukan untuk bangsa Johor. Contoh yang ketiga pula adalah amalan kebatinan. Praktik spiritual atau kebatinan yang mencakup doa, zikir atau meditasi untuk mencapai kedekatan dengan Tuhan. Ianya bukan sahaja daripada segi luaran tetapi daripada segi rohani sekali. Okey, ini adalah poin tambahan tentang kepercayaan mistik di kalangan masyarakat Melayu. Yang pertama, poin tambahan itu adalah kepercayaan kepada benda mistik. Di kalangan masyarakat Melayu terdapat berbagai jenis benda mistik yang dipercayai memiliki kekuatan atau energi khusus yang dapat memberi penggunanya tenaga, kekuatan yang berbeza atau perlindungan tambahan daripada segi luaran dan dalaman. Salah satu contoh benda mistis yang sangat popular di kalangan masyarakat Melayu adalah seperti keris. Keris itu adalah sebilah pisau tradisional dengan gagang yang unik, dikenal sebagai keris, sering dipercayai memiliki kekuatan mistik. Keris ini hanya digunakan oleh masyarakat Melayu yang telah zaman dahulu lama. Jadi, poin seterusnya akan disambung oleh kaum Cina. Assalamualaikum. Hari ini saya akan menceritakan serba sedikit mengenai kepercayaan mistik di kalangan masyarakat Cina yang juga mencakupi berbagai elemen tradisional dan spiritual. Salah satu kepercayaan mistik dalam kalangan Cina adalah Feng Shui. Feng Shui merupakan ilmu penataan ruang yang berasal dari Tiongkok kuno. Konsep dasar Feng Shui adalah bahawa energi vital atau Qi dapat diatur sedemikian rupa dalam suatu ruang untuk memastikan keseimbangan dan harmoni. Penerapan Feng Shui dapat melihatkan penempatan objek-objek tertentu, pengaturan warna dan bahkan orientasi bangunan. Misalnya, pintu masuk yang menghadap ke arah tertentu adalah meletakkan elemen dekoratif seperti air atau tanaman di tempat yang strategis dianggap dapat membawa keberuntungan. Seterusnya, poin yang kedua adalah I Ching. I Ching yang juga dikenali sebagai buku perubahan adalah salah satu kitab kuno Tiongkok yang digunakan untuk meramal dan mendapatkan wawasan tentang peristiwa masa depan. Kitab ini terdiri pada 64 heksagram yang merupakan gabungan dari garis-garis yang terputus dan garis yang tidak terputus. Orang meminta panduan I Ching dengan melemparkan koin ataupun batu dan hasilnya memberikan petunjuk tentang cara menghadapi situasi tertentu. I Ching juga memiliki dimensi filosofi dengan ajaran-ajaran mengenai perubahan dan prinsip-prinsip Tao. Poin yang terakhir adalah pemujaan dewa-dewi. Pemujaan dewa-dewi merupakan bahagian penting dari kepercayaan agama tradisional Tionghoa. Dewa-dewi ini meliputi berbagai aspek kehidupan seperti kekayaan, kesihatan, kelahiran dan banyak lagi. Misalnya, Guan Yin dihormati sebagai dewa kebajikan yang mewakili kasih sayang,
dan belas kasihan, sementara Tu Ding Go adalah dewa bumi yang dianggap melindungi tanah dan memberikan keberuntungan bagi pertanian. Itu saja daripada saya, dan seterusnya akan disambung oleh poin kaum India. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya akan membincangkan tentang kepercayaan mistik dalam kaum India. So hari ini saya akan membincangkan tentang 4 jenis fakta tentang kepercayaan mistik dalam kaum India. So pertamanya ialah karma dan reinkarnasi. Dalam Hinduism, konsep karma merujuk pada hukum sebab dan akibat, di mana tindakan seorang dalam kehidupan ini akan mempengaruhi nasibnya dalam kelahiran berikutnya. Maksudnya, kalau kita membuat suatu perkara yang baik, balasnya akan menjadi 2 kali ganda perkara baik. Sekiranya kita membuatkan perkara yang jahat, malangnya pada suatu hari nanti malangnya akan membalas balik kita pada masa yang kita tidak dikenali. So seterusnya, karma mencangkup perbuatan baik dan buruk, dan seorang diharapkan untuk menjalani kehidupan sesuai dengan prinsip etika dan moral. Keduanya ialah yoga dan meditasi. Disebabkan yoga dan meditasi adalah praktik spiritual yang sangat terkait dengan Hinduism. Bagi kaum Hinduism, mereka mempercayai bahawa sekiranya mereka membuat yoga, badan mereka akan berasa lebih sihat dan mendapat aura yang positif yang tidak didapat dilihat oleh mata kasar. Disebabkan itu, yoga mencangkup serangkaian latihan fizik, pernafasan dan meditasi yang merancang untuk meningkatkan kesihatan fizik dan mental serta mencapai kesedaran spiritual yang lebih tinggi. Kesimpulan dari saya ialah semua kaum mestilah bersatu padu dalam mengagihkan ekonomi yang lebih maju dan lebih statik agar kita mendapatkan membawa nama negara Malaysia di tahap prestasi di dunia. Dan selain itu, saya berharap generasi akan datang akan mengeksplorasi tentang kaum, menghayati kaum dan memberi hormat kepada orang lain. Sekian, terima kasih. Dalam video tentang kepentingan secara mistik di Malaysia, dapat disimpulkan bahawa unsur mistik memegang peranan penting dalam budaya dan kehidupan masyarakat di Malaysia. Kepercayaan mistik tercermin dalam tradisi, seni dan kegiatan agama. Beberapa aspek yang dijelaskan mungkin termasuk kehadiran dukun, amalan kebatinan dan pengaruh percayaan mistik dalam festival dan upacara adat. Video ini menyoroti bagaimana kepercayaan mistik membentuk pandangan hidup dan hubungan masyarakat dengan alam gaib. Kesimpulan video dapat memberikan pemahaman yang lebih baik tentang bagaimana nilai-nilai mistik menjadi bahagian integral dan identitas budaya Malaysia. Assalamualaikum, nama saya Muhammad Tohir bin Hasib. Di sini saya ingin mengkongsikan kesimpulan saya tentang kepercayaan mistik di kalangan masyarakat Melayu. Bagi saya, kepercayaan mistik dalam kalangan masyarakat Melayu mencerminkan tentang kekayaan dan keunikan sesuatu budaya dan bangsa dalam sesebuah negara. Seiring berjalannya waktu, terdapat kemajuan zaman dan modernisasi, kepercayaan ini masih berakar kuat dalam sebahagian penduduk kerana mereka menganggap mistik adalah aspek penting dalam pemeliharaan identiti dan warisan budaya mereka. Meskipun bermacam pandangan yang berbeza mengenai nilai mistik, kepercayaan ini memainkan peranan penting yang dapat membentuk pandangan dunia dan tingkah laku masyarakat Melayu. Kesimpulannya, kepercayaan mistik bukan hanya sahaja satu fenomena sejarah, tetapi juga merupakan aspek hidup dinamik dalam kehidupan masyarakat Melayu yang perlu dipahami dan dihargai oleh orang luar. Itu sahaja video yang daripada kumpulan saya. Terima kasih.